poster ada sampai dah pun bila ya, sebab tadi time kita dekat tempat kerja ada 3 miss call tak jawab, takutlah juga apa saja yang call. Hai, semalam jumpa dekat bazar Sungai Bakau. Ya ke, kenapa tak tegur? Hari ni on the way Sungai Bakau lagi. Cantiknya skin. Kita orang dua orang pakai Euphormuses. Tengok dia muka merah-merah tau. Takkan apa, dia pun takkan apa. Tak pakai foundation pun. Patah puasa ni. Buka puasa kat mana hari ni? Dekat rumah je. Tak buka puasa dekat luar pun. Apa dia cakap? Tak biasa jual online. Makan banyak sikit. Dah makan banyak, dah berat dah ni. Nak jadi ejen. Okay, yang nak jadi ejen Euphormuses, korang kena tengok dekat story highlight tu. Kalau dah ada ejen dekat kawasan situ, korang jangan, janganlah DM lagi. Tanya. Sebab tak nak ambil ejen ramai-ramai dekat satu kawasan yang sama. Lawannya skin akak. Thank you. Hai Aziz. Hai. Bila bersalin bulan depan. Skin akak cantik lah. Cemburu kita. Kita tak cantik. Awak pun cantik. Awak pun cantik. Cuma awak tak nak keluar duit je. Nak cantik, betul tak? Cuma awak tak jaga skin. Tak, kalau nak cantik kita kena struggle sikit. Lagipun kena sabar. Kalau jenis tak sabar boleh pakai skincare ni. Tapi pakai skincare yang kesan seawal 7 hari. Selepas pada 7 hari muka akan jadi lawa. Tapi kalau tinggal ambil hang. Kami sudah berbuka. Kamu bila lagi? Aisyah cincau Sabah memang padu. Sabah dah berbuka ke, Bi? Sabah 6 lebih buka dah. Oh, patutlah. Selamat berbuka. Dah mengandung berapa bulan Kak Aziz? Lagi sebulan je nak beranak. Guna lipstick jenama apa tak ingat ah. Berapa set? Berapa set apa? Rok Pahang dah ada ejen? Belum. Pahang belum ada ejen. Melaka belum ada ejen. Kelantan tak ada lagi. Berbuka kat luar ke kat bazar? Buka dalam kereta je awak. Berbuka dalam kereta je dia cakap. Pakai skincare apa? Pakai skincare Euphormuses. Kalau nak tengok IG Euphormuses, tekan link dekat link dekat bio. Tekan buka IG ni, tengok dekat bio tu. Ada mention IG tu. So tekan je. Muka merah-merah. Muka merah-merah kenapa tu? Berkesan dalam beberapa hari, atas pada 3 minggu lambat sikit. Itulah cakap pakai produk ni kena sabar. Ada dah ejen Penang tapi belah pulau. Saya duduk area uptown. Area sana dah ada 2 orang. So tak ambil dah. Sebab dua-dua tu boleh COD satu pulau tu. Berapa harga? RM120 free postage. Nak buat macam mana? Kita kerja tak ada masa. Itu bukan alasan untuk cantik, okay? Yelah, awak je lah kerja. Kita tak kerja pun. Itu bukan alasan untuk cantik. Betul lah. Terus raya anak adik nanti. Betul lah. Anak lelaki atau perempuan? Anak perempuan. Skin akak lawa tu. Anak perempuan, mutu sami. Anak perempuan pula, okay. Binti lah. Kalau orang tanya anak lelaki perempuan, jawab binti. Lawa sangat kenapa? Janganlah cakap anak perempuan kan orang cakap. Dia ni anak kelek. Boleh pula bagi anak perempuan. Anak lelaki, anak lelaki. Anak lelaki Muhammad Afiq. Kami nak jadi ejen Pahang boleh? Boleh. Ejen Pahang tak ada lagi. Tak apa lah. Ni pun adik cuba usaha pelan-pelan nak cantikkan skin. Ha, cuba. Jangan jadikan kerja itu satu alasan. Berjuanglah untuk
Aziz dengan Along sihat ke? Bat saja. Sihat. Bat, kau okey ke Bat? Kau sihat ke bersama? Dengar cerita kau dah nak tunang Bat. Dengar cerita kau dah nak tunang betul ke? Dengan kat mana kau cakap aku yang kau bawa pergi apa tu? Alah. Li. Kenapa bagi nama skincare yang Aziz keluarkan tu AU Pharmacist? Okay, B jawab. Sebab A tu apa? A tu adik utara. Pharmacist tu bahasa Latin. So korang pergi Google Translate. Bahasa Latin. Pharmacist dalam bahasa Latin, dalam bahasa kita dia apa? Dalam bahasa Melayu cantik. Lagi? Lagi? All about beauty lah. Pharmacist tu dalam bahasa Latin. Boy ke girl? RM150 ke? RM150 untuk awak seorang je. Yang lain kita bagi RM120 free postage. Untuk awak RM150. So kalau awak berminat, awak boleh DM saya ya. Awak DM dia eh, bukan saya, dia. Dekat awak kita bagi cincai lah RM150. Sebab so, harga kami jual RM120 free post. Tapi disebabkan awak dah terlalu awal sangat, so kita orang kasih awak RM150 free post. Janganlah macam tu. Berapa harga skincare? RM120 free postage. Mana Ali Aziz? Tak ada Ali Aziz sini. Akak pakai skin apa lawa gila? Pakai AU Pharmacist lah. Di bazar mana Kak Aziz? Sungai Bakap. Sihat je. Salah orang kot. Anik yang nak tunang. Gila ke Bat? Bukan sama-sama naik ke? Ha? Kan kau sekali ke? Baby akak mana lawalah akak ni? Jealous nak agak skincare macam akak ni. Baby tak jadi nak beranak lah. Baby tak nak keluar, dia takut. Apa? Dia takut nak jumpa kawan-kawan kita kami kan? Alung buat lawak. Dia memang selalu buat lawak sejak akhir ni. Sejak anak nak keluar ni. Due bila? Bulan depan. Bawa kereta laju sikit. Boleh? Lepas tu langgar kereta depan ni hang bayar. Siapa? Tahu Honda mana? Apis VAC 690. Ni apa? Tengok ni Honda ni. The Hash. Power of Dream. Nampak? Hari ni kita orang tak bubur H lah. Nanti ada masa free-free kita orang buka ni letak H. So yang nak tumpang tu boleh lah, raja-raja. Meter baru bubur DV. Nak tengok meter RPM dia. Nampak RPM dia. Eh, nak tanya apa ni? Pakai turbo ke tak? Of course lah pakai. Mana ada standard dah sekarang. Pakai turbo lah. Kak adik tengok suami kak macam malu. Dia malu-malu tapi mahu. Budak yang tanya Honda tu dia kata badu siap. Bagus, yang ni yang kita nak. Awak umur berapa ya? Berapa HP? Berapa HP? HP tu apa? Tahu, turbo lah kot. Berapa high power? Kita orang pakai Dream, tak pakai power sekarang. High power untuk brand lama kan. So kita orang fokus untuk Dream je. Pharmacist sesuai tak untuk kulit sensitif? Sesuai. Tapi kalau kulit korang tu tengah mengelupas time-time tu, better tunggu mengelupas tu hilang apa semua dulu. Jangan terus pakai. Sebab nanti kalau jadi apa-apa dekat muka korang tu, korang salahkan produk kami pula. Nana mana? Nana kat rumah lah. Nak pergi mana tu bazar? Horse power. Oh, berapa horse power? Oh. Sorry awak, kita bukan kaki kereta lah. Kita tak tahu lah apa horse power tu lah. Raya kat belakang. Gelap nampak. Cuba komen pasal Alif. Tak nak lah. Lebih baik aku jaga suami aku ni je. Kalau dia macam tu, dia kena kerat 18. So kita jaga dia je. Siapa yang ada suami ke isteri ke, jaga je. Jangan sibuk hair dia, lantak dia lah. Kalau kusam boleh pakai tak? Boleh. Kena sabarlah. Sebab dia punya kesan tu lambat sikit. Harga RM120 tu sampai bila-bila ke?
Sampai bila-bila. Cuma free gift dia je yang bertukar. Macam sekarang tinggal sampur raya, tinggal sikit je. So siapa yang cepat dia dapat lah. Kalau habis, habis lah. Kalau dia dapat one set tu je lah. Bunyi apa tu? Biasalah kereta mahir macam-macam bunyi. Kalau kulit elok pakai Ayu Pharmacist boleh ke? Kalau kulit dah elok kenapa nak pakai? Kalau kulit dah okey nak pakai untuk apa? Kak Aziz, kalau kulit muka berminyak okey tak pakai skincare? Okey. Kalau kulit muka berminyak kena banyakkan pakai krim malam Ayu Pharmacist. Sebab dia macam berangin-berangin, buang korang punya kotor-kotor tu. Time-time nak tidur sesuai lah pakai. Kak Aziz dah berapa bulan? 8. Alhamdulillah Kak Adi dah promo Ayu Pharmacist. Okay, terima kasih. Kalau lelaki pakai boleh tak Ayu Pharmacist? Boleh, tapi lelaki yang rajin je. Sebab lelaki ni, yelah, ada ke yang jenis basuh muka, basuh muka lepas tu nak keluar tempek ini, tempek itu. Dia kena rajin lah. Kasi dia berapa hari bulan? 15-6. Jeragat boleh hilang tak? Jeragat boleh hilang tapi lambat sikit kesan dia. Sebab jeragat kan dia lagi degil pada jerawat. Sebab dia kan pakat. Lowered tak kereta? Lowered rasa tanah ni. Kita orang memang suka pakai lowered-lowered kan. Kadang-kadang naik kereta tak pakai kasut. Sebab tapak house kan. Break. Tanya untuk cerah, untuk cerah insyaAllah boleh. Kena konsisten. Kerang sarankan korang pakai minyak kambing. Ish, ingatkan betul-betul nak cakap tadi. Kalau kan kulit sensitif, elok ke pakai? Kulit sensitif sebab apa? Sebab pemakanan ke apa? Kalau korang memang sensitif sebab pemakanan, janganlah makanan yang boleh buat kulit korang tadi naik macam-macam. Ejen JB tak ada ke? Bakal menyusul. Kak Aziz, kalau macam ada parut kat muka, boleh ke pakai? Boleh, tapi tu itulah cakap, kesan dia lambat sikit. Kalau nak jadi ejen, ada apa-apa deposit? Yes, RM320 minimum. Pakailah pipe OPBR. Hai adik, hai. Kak Aziz ada ejen dekat Pahang tak? Belum lagi lah. Kereta kancil. Tengok tanya. Apa korang ni? Saya tengok elok-elok lambang apa. Pergi bazar mana? Bazar Sungai Pakap. Kak Aziz ada ejen yang dekat Johor. Tak ada lagi lah. Ejen dekat Perak, Manjung Perak sahaja sekarang ni. Mana yang duduk Teluk Intan ke, nak jadi ejen boleh lah. Now berapa bulan? 8. Kak Aziz buat muka cuak ke tu? Terkejut. Macam mana Kak Aziz puasa dalam keadaan pregnant? Tak paksa. Kalau larat puasa, kalau tak larat tak puasa. Sebab kadang-kadang petang, macam petang-petang pukul 3-4 tu, dia datang rasa lapar tu kan. Baby baik, tak meragam. Tidak, masa sekarang 2 hari je baru dia meragam. Hari-hari lain okey, terbaik. Harga RM120 sekali post. Nak jadi ejen boleh DM Kak Aziz kan? Boleh. Bapaknya ejen Perlis boleh? Perlis jauhan. Daripada SP Sungai Putan. Daripada dia yang paling hujung. Dia macam JB. Oh, boleh, boleh. Ejen Perlis boleh. Hai Kak, braces berapa? Aduh, tanya pasal braces pulak tau. Braces korang bajet berapa? Kalau 200, kita buat cara 200 lah. PKNP lawan Selangor Sabtu ni. Tiba-tiba tak tahu. Tak tahu. PKNP lawan Selangor. Dekat mana? Dekat mana? Akak pakai produk apa putihnya akak? Pakai Ayu Pharmacist.
salty lah. Ya. Nak tengok muka Alung, Sat? Tu? May Allah bless you and baby. Always. Thank you. Kecil dan keladi. Bergegar kereta kak. Kereta mahal, dek. Semua gegar. Sama few months. Kak, kalau dah habis antara salah satu produk tu, ada jual loose ke? Soalan. Masa sekarang jawab. Belum open loose lagi. Sebab kalau buat loose, mungkin satu tu jatuh lagi mahal lah. Kalau loose kan, dia punya setiap satu produk tu dia akan jadi mahal. Jalan ni depa bersih sikit, jealous. Akak semakin bahagia sekarang nampak pada pipi. Power awak boleh baca orang. Gila-gila awak. Bahagia memang gemuk eh. Aku ni mengandung memanglah gemuk. Kuatnya bunyi exhaust. Kata pakai berapa, dia tanya berapa horsepower kan? 17 horsepower. Macam mana kalau nak dapat murah kalau dah terus takkan hari-hari nak repeat? Ten. Maksudnya macam mana kalau nak dapat murah kalau dah terus takkan hari-hari nak repeat? Ya, korang pakai tu bercalik-calik ke macam mana? Sebab kalau korang pakai betul-betul, jangan pakai tebal-tebal, biasa-biasa je, memang akan habis semua sama. Superwing RM70 free post. So better sampai beli satu set, jangan jual satu-satu. Kalah kereta tu-retor tu. Bunyi macam mesin ayak tebu. Lawak je kak, jangan marah nah. Baru nak marah. Dia tahu dah. Tak marah lah. Kita orang sedar. Kita orang siapa. Emil! Nampak saja. Emil! Baru balik bazar. Rumah dia mana? Belah sana lah. Baby boy or girl? Ini sini auto. You prefer me? Ha? Nak bagi kaki ukang lagi lah. Bagi batang hebrek ni. You bila sambung dengan kami pa? Bulan 6. Let's kill this love. Yay, yay. Betul lah. Dari. Cair kat belakang tu nampak gelap pun kat depan. Cair biasa. Biasa? Pacak ke rambut sikat tepi? Pacak lah. Sweet je. Aham lawak je kak. Nak bagi kak terhibur. Nak bagi terhibur tak apa. Jangan nak bagi terberanak lah kereta ni. Weh jam ni. Sagi laki aku menggelupur. Sam, B handsome macam mana Sam? Handsome lah. Kalau tak handsome tak kahwin dengan B. Bulan apa bulan? 15. Macam mana mula-mula kenal? Tanya pula. Adik kedai adik tu ada betul-betul open ke? Dekat mana ya kedai? Kedai dekat Simpang Apat. Kalau nak pergi, korang boleh WhatsApp. Nak datang, WhatsApp dulu. Moga ke jana sampai ketua tahu kak. Amin. Alung setia tak kak? Setia? Sweet bye. Tengoklah kereta bapak sampai liat macam mata. Ahad ni jangan lupa ya SP Plaza. Eh Sabtu. Lupa ni tau. Kenapa? Budak ni nak siap lagi. SP Plaza. Dekat jam. Jam besar. Sabar je lah dengan perangai Alung. Pergi mana pasangan bahagia ni? Pergi bazar je. Tengok kak gelap pun mana, bahagia dah ni. Jangan terberanak tengah jam tu. Sabtu okey. Ada orang nak buka game ke? Nak arif kan? Maybe dia nak corner tu. Kami ni apa? Nampak meter, tengok meter.
nampak ada beach pun awak nampak. Akak umur berapa sekarang? 22. Birthday saya 15-6. Kalau bersalin tarikh tu samalah. Samalah tu dia 15-6. Bila nak starting 1-5 lagi? Allah, anak dah nak keluar ni, nak starting apanya? Sekarang kita starting hancil terubur. So ada-ada yang ada orang yang nak main tu boleh raja-raja lah. Buka game bagi tahu apa-apa. B. Boleh tak percaya dekat budak motor yang baru kita kenal? Boleh tak percaya dengan budak motor yang baru kita kenal? Maksudnya budak motor macam mana? Budak motor ni kalau contoh baru kenal, budak baru 17 tahun ke? Macam ni nak cakap, korang kena fikir sendirilah, kena nilai sendiri. Jangan jadi bodoh sangat kalau dia baru-baru kenal, dia ajak pergi sini, pergi sana, tempat yang something else yang bukan-bukan. Maknanya korang janganlah percaya. Faham? Faham ke faham? Lah macam ni, Bi? Faham ke faham? Ada Ufa, ada juga gelak-gelak je, Bi. Ufa? Ufa tu yang mana? Yang Farah Zakaria tu. Farah Zakaria yang mana tu? Dia Farah Zakaria tu. Mana satu Farah Zakaria? Yang duk manjur sekarang. Tiap-tiap minggu 3L jumpa bawa dia tu. Kenal dah, dah ingat dah. Ha? Ingat dah. Ah, tak ada. Hai, hai, hai. Hai, okey, hai. Hai dia. Hai dia. Amy cik awak. Amy cik awak. Pergi bazar Sungai Bakap kau. Tak ada nak detail Amy. Bini buat live. Sekarang kau nak terberanak ni, bising terus, Amy. Dia nak open game ah. Tengok RPM ah, cakap dia orang. Okey, tengok RPM ah. RPM ah, dia pergi cuma nampak arus. Tapi jangan terlepas kelas bi dengan jam-jam ni bahaya. Re-re-re terlepas kelas. Oh, bala baci ni. Curga dah tempat baci. Hospital mana beranak nanti? Penang. Tema baju raya warna apa? Silver. Takut tak? Dan takut tak nak dekat beranak dah. Takut tak. Oh, tak adalah. Sebenarnya rasa macam cepatlah nak aku ni keluar sikit. Alung punya melawak. Memang pun. Bila masuk dah takut. Kenapa? Sikit kan? Geng. Sorry. Swasta ke? Kerajaan. Orang mengandung tidak digalakkan puasa. Bila nak keluar, Bibi kena undur sikit. Berapa bulan dah? 8. Goreng lauk ni sambil tengok live Aziz. Weh, goreng dulu weh. Garang. Kau buka puasa hangit-hangit makanan. Rumah kami kat area Sungai Bakap je. Ha, ni dekat Sungai Bakap ni. Bazar Sungai Bakap. Weh, Luna Maya apa? Agaknya cik ni. Dah pack barang? Dah? Produk nama apa? Air Pharmacist. Okay lah, kita nak keluar dah. Bye-bye.